Hello sayang. Hi Bi. Sayang, you tahu tak apa yang specialnya antara cinta I dengan you? Tahu. Birthday kita sama. Pandailah sayang. Eh sayang, I nak birthday, I nak hadiah tau. Birthday I nanti. Dah beli dah hadiah. Tunggu nak balut je. Okay sayang. Love you. Muah. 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 Bukan main ganas lagi dia bagi Barbie dekat aku pemalu hadiah ni. Barbie betul. Tapi apa-apa saya sayang. Dia bagi apa? Balik apa ni? Nasiblah aku sayang. Siapa ni? Look at his nose, same like Miss Murphy.